paling paling bagus saya buat homemade. Salah makan kata kan. Salah makan kita buka kaki sendiri sakit tak boleh gerak. Ini salah satu sebab ialah buah pinggang kita ni kadang-kadang dia bekerja terlampau keras sebab kita makan makanan tidak seperti suplemen. Buah durian terlebih tak boleh, buah mata kucing terlebih tak boleh, buah daukong tak boleh. Kan sekarang musim buah. Bangun siap pas susahnya, sakitnya orang gaut. Lagi tak boleh salah makan. Kacang dimakan belinjau, tu bahaya tu. Jadi bila dia makan ni, sakit sendiri semua hilang. Ini adalah suplemen yang wajib saya makan. Kemana pun saya pergi, saya akan ambil pagi 2, malam 3. Kalau makan produk ni, ramai sangat yang beli sampai satu family, sampai 30. Tu hari cik saya keluar dia. Dia kata satu kampung tu, semua makan.